Selamat datang ke KLIA Transit. Destinasi trip KLIA Transit ini adalah kedatangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan seterusnya KLIA 2. Stesen berikutnya, Bandar Tasik Selatan. Sila berikan tempat duduk anda kepada warga emas, kurang-kurang remaja, wanita hamil, sekiranya bapak yang membawa anak kecil. Welcome on board the KLIA Transit. When KLIA Transit train is bound for Kuala Lumpur International Airport. At KLIA 2. Next station, Bandar Tasik Selatan. Please keep your seat to the seven. Thank you.
Station berikutnya. Ia akan terbang antara bangsa Kuala Lumpur. Welcome to KLIA Ekspres. Next station, Kuala Lumpur International Airport. Remember to bring along all your belongings with you.